Alhamdulillah kami baru berkahwin. Ini isteri saya. Saya Rabeta Dwi binti Abdulati. Okay. Kami baru saja berkahwin. Alhamdulillah. Dah 2 bulan. 3 bulan. Untuk family terima kasih banyak-banyaklah sebab banyak sokong. Doakan kami supaya kekal hingga jannah dan mendapat zuriat yang soleh dan solehah. Amin. Amin. Ya. Terima kasih kepada orang yang mendoakan. Untuk pengantin-pengantin yang nak cari fotografer tu apa semua kan, bolehlah contact dengan Abang Zamri. Nanti bolehlah tengok nombor Abang Zamri. Servis terbaik. TikTok mantap. Apa-apa boleh hubung dengan Abang Zamri lah. Okay. Terima kasih.